SOP Customer Service Helpdesk. Sebarang permasalahan berkenaan akaun atau tempahan emas anda, sila hubungi Public Gold Customer Service. Login akaun di website Public Gold. Klik menu Login, masukkan username dan password. Klik Helpdesk. Klik Submit Tiket. Klik Select One from List. Pilih tajuk berkaitan permasalahan anda. Rujuk panduan yang telah diberikan. Jika panduan diberikan tidak membantu, klik Contact Us. Tuliskan permasalahan anda pada summary. Masukkan fail atau gambar pada Choose Fail jika ada. Klik Submit. Jika ada info tambahan yang ingin dihantar, tulis pada post reply dan send. Tunggu maklum balas daripada Public Gold dalam masa 2 hari bekerja. Jika sudah ada feedback, nombor 1 akan muncul di sebelah butang Help Desk. Klik tajuk, subjek yang dimerahkan, rujuk jawapan yang telah diberikan. Jika ada pertanyaan lanjut, nyatakan pada post reply dan send. Jika masalah anda selesai, klik Mark Ticket as Resolved. Selesai.